Hari ini hari pertama PKPB yang untuk Selangor, Putrajaya dan KL. So, rutin pagi saya dah berubah. Biasanya saya bangun pukul 5.30, dan saya akan ke masjid, tersolat subuh berjemaah, dan lepas tu beli breakfast, dan balik ke rumah. So, sekarang ni, since masjid dah tutup, saya tak boleh pergi masjid. So, pagi-pagi, I need to change my routine. Doors opening. So I get to change my routine so that it suits the PKPB. Okay, sekarang the next stop nak pergi beli breakfast. Saya akan tengok dekat macam biasa Halia 7 untuk cari nasi dagang, and perhaps kuih-kuih saya akan tengok dekat sebulat kot. Sebulat. Breakfast dah beli, so breakfast for today is nasi dagang and kuih-kuih and nasi lemak. I bought nasi lemak dekat Petronas tadi. And apparently dekat sebulat tu supplier dia tak hantar kuih, because they get it from somewhere else. So terpaksa beli kuih dekat tempat lain lah. So I try kuih dekat restoran Akasia sekejap lagi eh. You can see it behind me, restoran Akasia. Okay, so yeah, that's Akasia behind me. Nampak? That's Akasia. Sekarang saya tengah mencari face mask yang cukup ideal untuk orang yang pakai spek macam saya ni. Kalau tak, dia asyik beruap je. That's the challenge lah.